Terima kasih Tuan Imam, Tuan Bilal, alim ulama, para ustaz, para cendekiawan, ibu bapa yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, nahmaduka ya zal jalali wal ikram ala ma akmalta lana min dinil Islam, wa nusalli wa nusallim ala sayyidina Muhammad khatimin nabiyyin wa imamul mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, insyaallah tazkirah ringkas sekadar 10 minit ya. Untuk kita sama-sama mengambil manfaat daripadanya, walaupun saya bukanlah orang yang layak memberi tazkirah berbanding dengan tuan-tuan yang lebih hebat daripada saya, tetapi insyaAllah ada manfaatnya tentang perkara-perkara kebaikan untuk kita kongsi bersama ya. Dalam hadis yang panjang, Rasulullah SAW telah mengatakan berbagai-bagai fadilat, berbagai-bagai kepentingan tentang kedatangan bulan Ramadan, dan di akhir hadis yang panjang tersebut untuk kita kongsikan pada malam ini, Rasulullah berpesan, wastaqsiru fihi min arba'in khisalin, perbanyakkanlah oleh kamu 4 perkara. Dalam bulan Ramadan ni banyakkan 4 perkara. Khaslataini turduna bihima rabbakum, khaslataini la ghina bikum anhuma. Daripada 4 itu, 2 perkara itu yang mana kalau kamu buat untuk mendapatkan keredaan Allah Subhanahu wa taala. 2 perkara tersebut ialah Allah beritahu, fa syahadata an la ilaha illallah wastaghfiruna. 2 perkara yang untuk kita dapat keredaan Allah Subhanahu wa taala, yang Rasulullah SAW pesan kita buat banyak-banyak, ialah syahadah la ilaha illallah ya. La ilaha illallah merupakan penyaksian ya, dalam hati kita, keyakinan kita dengan lafaz yang kita ucapkan, la ilaha illallah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah ya. Kalau kita tuan-tuan bukan ahli ibadah, saya bukan ahli ibadah tuan-tuan, tak larat tiap malam bangun malam tahajud, tuan-tuan larat, saya tak larat ya. Tapi Rasulullah beritahu, perbanyakkan la ilaha illallah, tak larat, tak payah bangun malam pun boleh. Ya. Rasulullah dalam hadis tu cerita macam-macam kemulailnya, fadilat-fadilat dalam Ramadannya. Di akhir hadis tu Rasulullah pesan 4 perkara ni buat, perbanyakkan. Yang pertama, la ilaha illallah. Malas sangat bangun malam, qiyamul pun tak ada masa, tak larat, mungkin makan banyak sihat ya. La ilaha illallah siang boleh buat, tengah bawa taksi boleh buat, tengah duduk-duduk boleh buat. La ilaha illallah, la ilaha illallah kan. Yang kedua, banyak-banyak istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Begitu juga. Tak larat nak bangun malam, tak larat kita nak qiyamul lail sepanjang kita puasa tu, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Berat kan? Berat. Tapi Rasulullah pesan buat. Ringan kan? Astaghfirullahalazim. Cuma nak komit tu selalu ingat la ilaha illallah dengan astaghfirullah. 2 ini adalah untuk kita dapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa Rasulullah pesan rebut 4, yang 2 ini untuk dapat redha? Kenapa?
Sebab kalau kita fikir la ilaha illallah itu adalah tunjang keimanan kita, yang kita tidak ada kompromi untuk kita rasa sah ataupun kita ragu-ragu tentangnya. Kenapa? Kalau yang ini salah, kita bukan Islam. Kalau ini kita ragu-ragu, kita bukan Islam lah. Setuju tak? Setuju tak? Kalau bukan Islam, Allah sebut innal ladzina kafaru a'maluhum karimadin istadat min rih fi yaumin asif. Amalan orang-orang kafir itu karimadin istadat min rih fi yaumin asif, seperti bulu-bulu yang diterbangkan angin pada hari angin yang bertiup kencang. Dalam Quran disebut. Baik macam mana kita, baik sedekah macam mana kita, sujud macam mana pun kita, tapi kalau masih ragu-ragu dengan ketuhanan Allah sebagai Rabb kita, yang kita kena agungkan, yang kita kena sembah, yang kita kena mohon, yang kita kena bergantung harap kepadanya, yang kita meletakkan pengharapan kepadanya, membimbing kita, memberi petunjuk kepada kita, tidak ada jalan lain selain daripada jalan Allah Ta'ala. Kalau kita ragu-ragu, sujudlah banyak mana, rukuklah banyak mana, sedekahlah banyak mana, karimadin istadat, artinya amalan kita tidak diterima oleh Allah SWT. Ragu-ragu dengan hukum salat, ragu-ragu dengan hukum puasa, ragu-ragu dengan hukum munakahat, ragu-ragu dengan hukum muamalat yang Allah Ta'ala tetapkan dalam Quran dengan hadis Rasulullah SAW. Kita ada rasa ragu-ragu. Sembayanglah banyak mana, rukuklah banyak mana, sedekahlah banyak mana. Allah sebut karimadin istadas min rih fi yaumin asif, seperti mana debu-debu yang diterbangkan oleh angin. La faedah, tidak ada faedah langsung. Sebab tu Rasulullah tekankan perbanyakkan la ilallah, perbaharui la ilallah. Sebab apa kena banyak? Sebab 24 jam kita hidup, berapa perkataan kita lapaskan, berapa tingkah laku yang kita gerakkan, berapa niat kita yang berbolak-balik dalam hati, ya. Sebab tu Rasulullah sebut la ilaha illallah, perbanyakkan la ilaha illallah. Kerana akidah boleh terbatal dengan sebab 3 perkara, dengan sebab i'tikad, dengan sebab perbuatan, dengan sebab perkataan, tanpa ragu-ragu. Kadang-kadang anak muda kita menyanyikan lagu-lagu Mak Saleh yang tidak tahu makna pun. Dalam seni kata itu menghina Nabi kadang-kadang. Mengatakan Tuhan itu tak wujud, mempertikaikan ketuhanan. Walaupun dia pertikaikan Tuhan dia, tapi bila sebut Tuhan, kita ikut lagu dia pun, tanpa disedari boleh batal iman kita. Maka sebab tu syahadah kena banyak, la ilaha illallah. Kita tidak percaya dengan pedoman yang Allah Ta'ala berikan dalam Quran. Kalau bab nikah contohnya, rukun berapa? Rukun nikah ada berapa? Semua ingat. Hak lelaki ingatlah, hak perempuan tak ingatlah, sekali tu je tak? Contoh tak cukup satu rukun. Bakal perempuan pengantin ada, bakal pengantin lelaki ada, saksi ada, lagi ijab tak ada, sirah tak ada. Mungkin ijab ada, sirah tak ada, akad tak ada. Tak bagi anak kita ke orang tu lah, tak bagi anak perempuan kita ke orang tu lah, tak bagi, tak cukup rukun, tak cukup syarat. Takkan nak bagi jadi isteri dia, anak kita sebagai wali, kan? Yang itu takut benar kita. Contoh. Tapi kalau Allah sebut bab hudud, bab qisas, itu tak sebut tu. Itu politik belaka. Dah tak ada politik ke dalam Islam. Kalau kita kata kutiba alaikumusiyam, ya allazina amanu kutiba alaikumusiyam, wahai orang-orang yang beriman, diperdukan ke atas kamu berpuasa. Begitu juga ayat yang sebelum itu, sebelah hati pun disebut dalam Al-Quran pun, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumul qisas fil qatla al-hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi, sampai habislah. Tapi ada kewajipan, kefarduan yang mesti dilaksanakan. Hari ini Malaysia nak jadi macam era cowboy, tembak sana, tembak sini. Kita berhenti traffic light je, tengok motor sebelah, gaya-gaya masuk poket nak close pistol ke benda. Kita mendatang jadi musuh, tak tahu. Ataupun orang tersilap cam, kereta pesona cermin gelap ya orang tu, kita pun pesona cermin gelap juga. CCE juga ada silap. Sebab apa? Tidak ada keberkatan daripada Allah SWT.
segala undang-undang manusia buat di dunia ini semuanya tertolak. Sebab apa? As-syahadah itu keyakinan kita kepada Allah SWT. Kalau tuan-tuan kita tengoklah, kalau kita sekolah menengah dulu, boleh kita belajar apa? Iman, Islam, ihsan. Betul? Semua orang tahu apa dia iman. Rukun dia 6, Islam rukun dia 5, ihsan apa dia? Kalau tengok Islam itu semuanya perbuatan-perbuatan zahiriah. Syahadah kena ucapkan, solat perbuatan, zakat perbuatan, puasa perbuatan, haji perbuatan. Betul tak? Buat. Tapi kalau tidak ada rukun iman, iman 6 perkara. Perbuatan ke apa? Keyakinan dalam hati, tak nampak. Tetapi kalau buat Islam tidak ada iman, buat Islam bukan dengan sebab iman. Apa golongan? Munafik, al-munafiqin. Tetapi kalau beriman tidak buat Islam, yakin Islam itu betul, yakin puasa itu betul, yakin solat itu betul, yakin, percaya tidak ada ragu-ragu, tapi tak buat, apa hukum kita? Fasik. Orang-orang fasik. Orang-orang fasik kalau tidak dapat keampunan daripada Allah SWT, matinya dimasukkan neraka dulu. Tapi sebab ada iman, akhirnya akan dimasukkan ke surga. Nak masuk neraka dulu ke? Berapa lama? Kalau satu waktu tinggal sembahyang dengan sengaja tanpa keampunan Allah SWT, 70 tahun dalam neraka. Yang kita nak, kita buat kerja Islam dengan iman kita. Dengan iman kita. Kemudian ada satu lagi, ihsan. Apa dia ihsan? Buat Islam, buat iman. Buat Islam, buat iman. Belum tentu lagi Allah terima. Sebab itulah hadis sahih tersebut kena ada ihsan. Anta'budullah ka'annaka tarahu. Fa in lam yakun tarahu fa innahu yaraka. Apa-apa yang kita buat, kita merasakan Allah melihat kita. Allah lah sebagai pembalas perbuatan baik kita, bukan manusia. Kerana ihsan itu adalah membuang sifat-sifat mazmumah dalam hati kita, membawa sifat-sifat mahmudah dalam segala pekerjaan kita. Jadi iman, Islam dan ihsan itu bergabung, tiga, tidak boleh dipisah-pisahkan. Barulah kita akan lahir jadi seperti Allah kata, la'allakum tattaqun, semoga kita jadi orang yang bertakwa. Sebab tu kalau bulan puasa ni kita masih lagi macam dulu juga. Bila sebut aja bab pentadbiran negara, kita lemah tu lutut. Sebut aja politik, takut kita. Dah. Islam apa kita? Bukankah politik Islam itu membawa kepada kebenaran, keadilan, kemakmuran? Saya bukan nak tentang politik, tapi saya nak mengambil ruang ini membaiki umat yang sehari ini sangat takut membicarakan tentang politik Islam. Biar buka mata, biar kita belajar Islam cara yang sebenar, supaya kita selamat di akhirat. Bukan di dunia saja, di akhirat. Kalau kita nak dunia saja, tu pulanglah. Puasa, zakat, sembahyang, tarawih buat lagi, ya. Kan? Okey, itu dua perkara, ya. Nak Allah redha, nak Allah sayang pada kita, ya. Syahadah dan minta ampun. Dua perkara. Kalau kita tengok minta ampun tu apa? Pengiktirafan terhadap diri kita tentang dosa yang kita lakukan. Kita orang lemah, kita orang banyak buat salah, kita orang banyak buat maksiat. Kita nak iktiraf dosa kita dengan macam mana? Dengan memohon keampunan kepada Allah SWT. Astaghfirullahalazim. Setelah akidah kita betul, kita minta ampun kepada Allah SWT. Barulah Allah redha. Apa redha? Allah sayang kepada kita. Bila Allah sayang kepada kita, insya-Allah azab Allah Taala itu jauh. Nikmat Allah Taala itu dekat. Ketenangan itu ada dalam hati kita. Barulah kita pergi kepada dua lagi perkara yang Rasulullah sebut tadi. Yang Rasulullah sebut, dua perkara lagi ialah apa dia? Khaslatan la ghina'a bikum anhuma. Fatas'aluna Allah al-jannah wa ta'uzuna bihi minan nar. Dua perkara selepas yang dua tadi, ya. Yang pertama tadi, la ilaha illallah banyakkan. Kemudian istighfar banyakkan. Ya, dua perkara lain ialah Rasulullah sebut, hendaklah kamu minta kepada Allah syurga. Nampak? Dan minta juga kepada Allah supaya dijauhkan daripada api neraka. Yang imam baca doa selalu.
yang kita aminkan selalu dan yang kita akan baca sama-sama. Dah, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Tetapi syarat dia yang dua atas tu kena clear dulu. Baru yang dua bawah tu menyusul insya-Allah. Kalau yang atas tu tak ada, tak selesai, syahadah tak selesai lagi, ragu-ragu lagi, berdolak-dolek lagi, yang dua bawah tu tak ada lah. Nak minta surga macam mana? Tak yakin pada Allah SWT. Yakin ustaz, tapi tak ada lah. Sebab tu Profesor Dr. Yusuf Al-Qaradawi sebut dalam bukunya Fiqh Daulah Al-Islam, Fiqh Daulah Al-Islam, terjemah dalam bahasa Melayu dah. Beli lah, baca. Profesor Yusuf Al-Qaradawi itu pengurus Lajnah Ulama Malaysia, antarabangsa, utama. Ulama tasawuf diakui oleh semua, menulis fiqh daulah. Bacalah apa pandangan dia tentang politik. Dia sebut tidak ada pilihan bagi seorang Islam untuk memilih politik yang bukan selain daripada politik Islam, politik yang bukan selain Islam, yang berlandaskan perjuangan, berlandaskan Al-Quran dan Sunnah dalam perjuangannya. Tidak ada. Dan penggabungannya di dalam gerakan Islam bukanlah dengan sebab pilihan, tetapi adalah dengan sebab kewajiban yang telah difardukan kepada setiap orang Islam. Itu dia kata ulama tasawuf, pengurusi majlis ulama antarabangsa. Kita dengar ulama mana lagi? Ulama dalam semak banyak. Ulama kampung banyak. Kita nak cari ulama yang benar-benar menuntut keredaan Allah SWT, yang boleh kita jadikan sandaran hidup di dunia dan kebahagiaan nanti di akhirat. Jadi tuan-tuan, sekadar itu saja 15 minitnya. Moga-moga apa yang saya tazkirahkan ini bermanfaat pada diri saya sendiri yang bercakap dan juga pada tuan-tuan. Aku lihat astaghfirullahalazim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.